Hello dan salam sejahtera semua. Saya Daniel Lim, speaker dan master trainer di V College. Kita jumpa lagi dalam siri Bijak Labur Pecah Rahsia. Kali ini saya nak berkongsi kepada anda satu topik yang ditanya-tanya oleh ramai pelabur, iaitu bagaimana nak guna broker international untuk beli saham US. Nah, sebelum kita bermula, jangan lupa like dan subscribe channel ini. Kami ada banyak lagi rahsia yang ingin dipecahkan untuk anda. So jangan lupa tahu, jom kita mula. Sebenarnya nak guna broker international ini amat senang saja. Anda kena tahu beberapa broker yang sah dan terkenal dahulu seperti TD Ameritrade, Interactive Brokers dan Tiger Brokers. Segala maklumat dan review platform broker ini boleh didapati dalam laman web mereka ataupun anda boleh pergi ke YouTube untuk tengok bagaimana platform mereka ini berfungsi. Lepas itu, anda pilihlah mana satu broker yang anda suka. So, langkah pertama yang anda perlu buat ialah pergi ke laman web broker pilihan anda dan register sahaja secara online. Proses ini amat mudah dan anda hanya perlu isikan maklumat sendiri serta upload dokumen yang diperlukan oleh mereka. Registration ini akan mengambil lebih kurang 30 minit sehingga 1 jam, bergantunglah kepada jenis platform broker yang anda nak guna. Langkah kedua ialah selepas anda sudah register, tunggu dan bersabar sajalah untuk mereka approve akaun anda. Biasanya mereka memerlukan masa lebih kurang 1 ataupun 2 minggu untuk meluluskan aplikasi anda. Dalam masa yang sama, anda boleh buat kajian terhadap saham patut syariah mana yang berpotensi untuk dilaburkan dalam pasaran US. Jangan lupa untuk letak dalam watchlist anda ya. Langkah yang ketiga, apabila akaun broker anda sudah siap dan boleh digunakan, anda kena transfer duit anda kepada akaun broker tersebut supaya boleh melabur dalam saham US. Anda boleh guna akaun bank tempatan anda dan guna overseas transfer ataupun wire transfer untuk memasukkan duit kepada akaun broker international anda. Biasanyalah, segala maklumat yang perlu diisikan ketika nak buat transfer ini akan diberikan dalam akaun broker international anda. Anda hanya perlu copy paste maklumat ini apabila nak buat transfer nanti. Apabila duit sudah muncul dalam akaun broker international anda, anda sudah boleh beli saham US. Sekali lagi nak ingatkan ya kepada anda semua ini, anda boleh beli 1 unit saja untuk saham US. Jadi, senang saja kan nak guna broker international untuk beli saham US? Harap anda suka perkongsian ini dan ingat untuk subscribe, like dan share video ini kepada keluarga dan kawan-kawan anda. Jumpa anda dalam episod seterusnya. Selamat kembali ke siri Bijak Labur. Jika anda baru nak mula melabur saham, anda wajib buka akaun CDS bersama dengan Bursa Malaysia Berhad